Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang saya hormati sekalian. Dalam kesempatan ini, saya tidak ingin bercakap panjang tentang politik kepartian. Saya ingin bercakap tentang kehidupan kita. Tentang harga barang, tentang sekolah anak-anak, tentang gaji yang belum seiring dengan tekanan hidup. Dan pagi semalam, 5 hari bulan Januari 2026, Yang Mak Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim, telah menyatakan satu perkara yang sangat jelas dalam ucapan beliau. Malaysia tidak boleh terus hidup dengan cara yang lama. Ini bukan ucapan tahunan yang penuh dengan angka kosong. Ini adalah penetapan arah ke mana negara ini bakal dibawa sepanjang 2026 dan mesejnya satu. Reformasi mesti diteruskan walaupun sukar. Rakyat mesti dibela walaupun berisiko politik. Kerajaan Madani mengumumkan reformasi yang selama ini hanya mampu disebut dan dilaungkan tetapi belum mampu dilaksanakan sepenuhnya. Iaitu apa? Had tempuh jawatan Perdana Menteri. Asingkan peguam negara dan juga pendakwa raya. Akta kebebasan maklumat dan penumbuhan ombudsman. Dan kenapa ini penting persoalannya? Sebab kuasa tanpa had akan sentiasa memangsakan rakyat terbanyak. Dan Malaysia 2026 tidak lagi boleh dibina di atas rasa ketakutan lagi tetapi atas keberanian memperbaiki sistem yang sebahagiannya telah pun rosak. Kerajaan memperuntukkan 18 bilion ringgit Malaysia setahun untuk kenaikan gaji penjawat awam. Tetapi dalam waktu yang sama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri berterus terang, gaji naik bukan lesen untuk selesa. Kerana rakyat mahukan apa? Pertama, perkhidmatan cepat. Kedua, urusan bersih. Ketiga, pegawai yang bekerja bukan memberikan alasan yang banyak. Dan ini bukan serangan pada mereka sebagai penjawat awam. Ini peringatan bahawa amanah itu wajib dipikul dengan sebaiknya. Maka Malaysia 2026 bermula daripada sekolah dan universiti. Maka peruntukan penyelenggaraan sekolah ditingkatkan kepada sekolah agama, sekolah jenis kebangsaan Cina, sekolah jenis kebangsaan Tamil dan semuanya itu diberikan perhatian. Semua nikmati peruntukan dan ternyata sekolah agama kekal menerima jumlah terbesar. Yang seterusnya, bantuan awal persekolahan RM150 Malaysia setiap seorang pelajar. Hampir RM800 juta ringgit Malaysia untuk persediaan sekolah dan bank makanan mahasiswa supaya tiada anak muda kelaparan. Ternyata, ini bukan hadiah ini satu hak bagi masa depan mereka agar kembali cerah. STR, sumbangan tunai rahmah dan SARA, sumbangan asas rahmah diteruskan dengan RM15 bilion ringgit Malaysia untuk 9 juta rakyat penerima manfaat. Dan diteruskan juga 22 juta rakyat Malaysia menerima SARA dan itu adalah untuk semua. Dan mesejnya jelas, bantuan bukan untuk kroni. Bantuan dan penghargaan untuk semua dan bantuan difokuskan untuk rakyat yang jelas benar-benar memerlukan. Rakyat bawahan dan marhain kecil hadapi masalah-masalah kecil seperti jalan berlubang, longkang tersumbat, lampu jalan rosak. Disebabkan itu kerajaan madani memperuntukkan 2.4 bilion ringgit Malaysia untuk projek rakyat kecil. Kerana negara, sahabat-sahabat, tidak rosak disebabkan projek besar yang gagal negara ini akan makin rosak bila masalah kecil dibiarkan lama dan rakyat kecil itu terus derita maka malaysia 2026 tidak boleh bergantung pada syarikat besar sahaja maka dana pembiayaan PKS diperkukuh SST diperbaiki secara bersasar e-invoice dibuat berperingkat bukan untuk menghukum para peniaga dan kerajaan tegas kartel dan manipulasi harga tidak akan dibiarkan dan jika industri-industri itu menindas rakyat, di situ kerajaan akan campur tangan. Dan kerja-kerja tidak rasmi ada e-hailing, p-hailing, pekerja platform yang melibatkan ramai di kalangan anak muda. Maka kerajaan Madani peruntukkan 100 juta ringgit Malaysia untuk latihan kemahiran, perlindungan sosial, masa depan yang lebih terjamin untuk mereka. Kerana ekonomi digital tidak boleh dibina atas keringat tanpa sebarang perlindungan kepada mereka. Sahabat-sahabat dan teman-teman, Malaysia 2026 berdasarkan ucapan Yang Amat Berhormat uh, semalam bukan tentang kerajaan semata-mata. Ia tentang keberanian kita untuk berubah bersama-sama. Melaksanakan reformasi memang sangat mencabar tetapi keadilan selalu bermula dengan keberanian seorang pemimpin. Jika kita semua mahukan sebuah negara yang adil, stabil dan punya nilai peri kemanusiaan, maka inilah jalannya. Malaysia Madani bukan sempurna dan tidak akan sempurna tetapi apa yang sedang kita berjalan di atasnya adalah satu pijian yang berani dan utuh untuk kecemerlangan Malaysia Madani insya-Allah